Jangan banyak nak buang ni. Biar nak. Eh?
Bila kau ada dayo, boleh baca. Sedap dia tengok pokok yang main tunai. Awak bertokat dan thank you.
ya. Thank you.
Batu, batu, batu. Ayu.
Oi, Ki. Allah, akbar. Sip. Daya apa saya ini? Kek? Ini daya ni apa? Bukan. Rekod apa? Viral lah. Ngam-ngam semua. Aduh. Eh, rider masih hidup. Jauh. Dia tak boleh rapat tu. Depan depan brake kan. Tu tak boleh. Lalu kau nak main kan? Viral lah. Aduh. Muka sosok malu. Oh. Ram. Ram. Ada Willy masuk semak.
Wih, laju.